Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Tan Sri Pengurusi Tetap Yang Amat Berhormat Datuk Sri Presiden Yang Berhormat Datuk Sri Timbalan Presiden Yang Amat Berhormat Yang Berhormat Naib-Naib Presiden Ahli-ahli Majlis Tertinggi Para Perwakilan yang saya hormati sekalian. Saya ingin mulakan penggulungan saya pada petang ini seperti Datuk Jo dengan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada semua perwakilan dan amno bahagian yang telah memilih dan memberi kepercayaan sekali lagi kepada saya sebagai naib presiden AMNO Malaysia untuk penggal ini. Saya sangat menghargai segala kepercayaan dan keyakinan tersebut. Saya juga ingin mengambil kesempatan merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden yang memberi kepercayaan kepada saya untuk menjadi salah seorang daripada wakil AMNO dalam kabinet. Saya mengakui ia adalah amanah dan tanggungjawab yang besar. Insya-Allah dengan sokongan dan nasihat dari semua akan saya galas dan laksanakan tugas ini dengan sebaik mungkin. Seperti kata yang berhormat Timbalan Presiden, AMNO khususnya wakil-wakil dalam kerajaan perpaduan mempunyai tanggungjawab untuk memastikan kerajaan ini bertahan dan berjaya. Jika tidak, tidak ada orang yang akan mempercayai kita lagi selepas ini. Datuk Tan Sri Pengurusi Tetap, para perwakilan yang saya hormati sekalian, saya ingin merumus dan mengulas beberapa isu yang telah dibangkitkan oleh para perwakilan sempena dengan pimpinan agung AMNO kali ini dan mengambil kesempatan memaklumkan beberapa perkara yang mempunyai kaitan dengan sektor pendidikan tinggi. Pertama, usaha kementerian untuk memertabatkan pengajian Melayu. Sebagai wakil AMNO dalam kerajaan, salah satu agenda fokus saya dan kementerian adalah untuk memperjuangkan disiplin pengajian Melayu. Adalah penting untuk AMNO memahami kaitan disiplin pengajian Melayu dengan perjuangan kebangsaan kita. Kita jangan salah faham. Pengajian Melayu itu bukan hanya tentang pantun dan talibun. Bukan hanya tentang sastra dan budaya. Tetapi pengajian Melayu adalah segala-galanya tentang masyarakat Melayu politik Melayu, ekonomi Melayu, pendidikan Melayu, teknologi Melayu. Paling penting, pengajian Melayu adalah tentang kemandirian dan survival bangsa Melayu dalam mendepani masa depan dengan berhadapan dengan cabaran dan persaingan serta keganasan global supaya perjuangan Melayu itu akan menjadi lebih baik lebih terurus lebih tersusun dengan berasaskan data serta pemikiran sebenar orang-orang Melayu maka atas dasar itu saya memberi jaminan selaku wakil AMNO yang menerajui Kementerian Pendidikan Tinggi, kita akan membawa dan menarik seramai mungkin pakar dan bijak pandai untuk mengangkat dan memperkasakan pengajian Melayu. AMNO akan memastikan pengajian Melayu menjadi medan dan arena segala pencapaian bangsa Melayu pemikiran dunia Melayu dan krisis bangsa Melayu digembeling dan dibahaskan. Para perwakilan yang saya hormati sekalian, perkara kedua yang ingin saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan ialah usaha kita untuk memperkasakan satu program yang kita panggil sebagai program sulung. Tuan-tuan dan puan-puan, salah satu perjuangan terpenting AMNO adalah memastikan lahirnya anak bangsa yang berilmu dan berkemahiran. Biar apa pun latar belakang sosio ekonomi mereka. Atas sebab itulah saya gembira dan ucapkan tahniah atas pelancaran tabung pendidikan AMNO sempena dengan pimpinan kita pada kali ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sehubungan dengan perkara ini, saya ingin memaklumkan program sulung yang diperkenalkan oleh mantan Menteri Pendidikan Tinggi iaitu tak lain tak bukan ketua pergerakan wanita AMNO kita juga. Bagi tahun 2023 ini dan seterusnya kita akan mantapkan lagi dan kita akan menaja seramai 10000 mahasiswa yang merupakan wakil pertama dari keluarga B40 yang berjaya masuk ke universiti awam mereka semua akan dikecualikan bayar bayaran yuran pengajian sepenuhnya oleh itu saya berharap pemimpin dan ahli-ahli AMNO -ahli sama-sama mengesan anak-anak B40 daripada kawasan masing-masing yang pertama dapat masuk ke IPTA supaya mereka layak menyertai program sulung ini maknanya dikecualikan daripada membayar yuran di universiti awam sepenuhnya para perwakilan perkara ketiga yang saya ingin menyentuh ialah mengenai usaha kita mengangkat Tibet menjadi bidang fokus dan pilihan. Saya gembira dengan aspirasi ketua wanita yang dalam ucapannya menzahirkan rancangan mewujudkan pusat Tibet wanita. Perkara tersebut adalah satu agenda pemerkasaan yang penting dan berada di landasan yang betul. Ia selari dengan rangkaian inisiatif KPT yang sedang meletakkan bidang TVET dan pengajian politeknik setanding dengan university. Lebih penting TVET ini bukan sahaja tentang kemahiran vocational dan technical tetapi keupayaan mengendalikan teknologi. Ia mesti dipersembahkan sebagai saluran masa depan yang bernilai cerah. Antara yang sedang kita usahakan termasuklah pertamanya menimbang menubuhkan politeknik swasta dan program politeknik yang diterajui oleh industri agar kualiti dan nilai keboleh pasarannya dapat dipertingkatkan. Kedua, membuka lima buah pusat asasi TVET yang akan menjadi saluran terus kepada semua universiti teknikal di seluruh negara bermula pada tahun ini ketiga college college community di seluruh negara akan membuka ruang seluas-luasnya kepada semua masyarakat mengikuti kursus-kursus pembelajaran sepanjang hayat tanpa perlu mempunyai apa-apa kelayakan awal keempat kita akan membuka laluan kepada semua pemegang sijil untuk masuk politeknik dan semua lulusan diploma dari politeknik akan berpeluang memindahkan kredit dan melompat terus ke tahun 2 sekiranya menyambung pengajian di universiti universiti teknikal dan teknologi. Seterusnya yang keempat menyediakan ekosistem pendidikan tinggi yang bersifat pro mahasiswa. Saya mengikuti rapat dan memandang serius isu penginapan yang dibangkitkan oleh wakil mahasiswa dalam perbahasan beliau semalam. Saya beri jaminan bahawa pihak kementerian akan meneliti perkara ini secara mendalam dan akan bekerjasama dengan kementerian-kementerian lain untuk melihat bagaimana saranan-saranan yang dikemukakan tersebut boleh kita laksanakan. Yang berbahagia Tan Sri Pengerusi Tetap, yang yang amat berhormat Datuk Seri Presiden dan para perwakilan yang saya hormati sekalian. Sebelum berakhir, saya ingin menyentuh sedikit tentang realiti semasa parti kita AMNO yang kita sayangi. Seperkara yang semua harus terima walau sepahit mana sekalipun keadaan AMNO kini sudah tidak seperti dahulu. AMNO telah tercedera dan telah merosot kesihatannya. Parti kita ini perlu dirawat dan dipulihkan. Dan ubat paling mujarab untuk memulihkan AMNO harus bermula dengan kesatuan dan perpaduan sesama kita. Parti yang tercedera tidak perlu kepada pecah belah tidak perlu terus diporak-perandakan tetapi ia memerlukan hati-hati yang bertemu bekerja dan bersatu kerana bangsa dan tanah air yang sangat kita kasihi maka sempena dengan perhimpunan agong AMNO 2023 ini Marilah kita menjadikan pemulihan dan kebangkitan UMNO sebagai misi utama dan bersama. Misi yang dijayakan dengan meletakkan orang Melayu dan masa depan bangsa kita sebagai keutamaan melebihi segala yang lain. Semoga hari ini menjadi hari kita kembali bersatu hati. Akhir sekali, terima kasih kerana telah berbahas dan mengambil bahagian dalam pimpinan agung AMNO kali ini dengan penuh semangat kepartian dan persaudaraan. Semoga semua itu membuahkan hasil dan kebaikan insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh